Bermula aksi pra-musim dan musim baharu Liga Super 2024 dan 2025, harga tiket untuk menyaksikan perlawanan Kedah Darul Aman FC di Stadium Darul Aman akan dinaikkan. Harga tiket akan dinaikkan sebanyak RM5. Pengumuman kenaikan harga tiket itu telah dikongsikan oleh pemilik majoriti Kedah FC, Tan Sri Dr. Muhammad Daud Bakar, dalam satu sidang media sebentar tadi. Kenaikan harga tiket ini juga dijangka akan membantu kewangan pasukan Kedah dalam menghadapi saingan Liga Super musim baharu ini. Pihak pengurusan Kedah FC memutuskan bahawa harga tiket akan dinaikkan, ia bermula mulai dari perlawanan pramusim untuk membantu kewangan Kedah FC. Walaupun amaun yang dinaikkan bukanlah sekali ganda tetapi sedikit sebanyak dapat membantu kelab menstabilkan kos operasi setiap masa. Tiket bagi musim 2024-25 akan dinaikkan sebanyak RM5 bagi setiap tiket, iaitu menjadi RM20 bagi zon terbuka, RM30 bagi zon pavilion dan RM40 bagi zon grandstand, umum Tan Sri Dr. Daud Bakar sebentar tadi. Ianya berbeza jika para penyokong mendapatkan pas bermusim kerana selepas dibuat pengiraan, situasinya lebih menjimatkan. Harga tiket untuk zon terbuka adalah RM20 untuk satu perlawanan dan jika dijumlahkan untuk 12 perlawanan, harga keseluruhan adalah bersamaan RM240. Namun jika penyokong membeli pas bermusim, mereka hanya perlu membayar RM150 sahaja untuk zon terbuka.